Assalamualaikum. Kau tengah buat apa tu? Aku ada ni dekat Sepang International Circuit. Dan hari ni kita nak melihat sesuatu ujian yang cukup unik, iaitu ujian pertama pemanduan kenderaan conversion EV oleh JKR. Itu dia Pajero yang sudah di-convert oleh JKR, kini sedang berpusing-pusing di Litar International Sepang Dan hari ini dia orang memang melakukan sesuatu yang agak membanggakan lah, sebab kereta ni bukannya setakat dipandu secara biasa, tapi memang dia orang push agak hard juga. Sebab kalau kita tengok tadi, dia punya kelajuan memang mencecah lebih kurang 100-110, hampir-hampir 120 km sejam, iaitu dia punya maksimum design limit ialah 120 km sejam. Dan yang lebih lagi membanggakan kepada saya ialah mereka memandu kereta ni sebanyak, kalau tak silap saya, 7 lap ke 8 lap, banyak lap lah dia orang bawa berpusing sebelum dia orang akhirnya wrap up lah, sebelum masuk balik untuk simpan kereta. Tapi 7 lap 8 lap ni sebenarnya adalah satu yang jarak yang jauh, jarak yang besar untuk satu kenderaan prototype ataupun conversion kali pertama yang mereka lakukan. Kena lasak, kena tahan lasak dalam Sepang punya track Selalunya kalau kita bawa kereta kita sendiri pun kat Sepang track, saya ingat 4-5 lap tu kita dah kena relax lah, tak boleh nak bawa pulun sangat lah, takut kenderaan tak tahan lah. Kecuali kenderaan yang direka khas untuk litar dan untuk perlumbaan. Ni korang boleh tengok daripada dalam ni, dia orang bawa. Kali ni dah macam penghujung sikit lah video yang saya dapat ni, so dia orang dah tak bawa begitu laju sangat. Tetapi semasa sepanjang perjalanan yang kita tengok ni, tak silap saya ni daripada turn 4 lah, turn 4 ni nak masuk ke turn 5, dan mereka memandu agak agresif jugalah, sebab kawan pemandu kita ni beritahu, kata dekat sini kereta rasa slow sikit, dia tak cukup power nak push. So that means dia orang bawa memang agak lajulah. Turn 4 yang naik bukit dengan turn 9, dia kata biasalah bila naik bukit tu dah slow down, kereta tu rasa macam slow sikit lah, sebab kereta ni dia punya horsepower dia tak banyak lah. Tak silap saya lebih kurang dalam 100 lebih kurang lah, 100 horsepower saja untuk kenderaan besar macam ni lah, 100 ke 120 macam tu lah, tak banyak lah horsepower dia. Dan dia punya berat pun bertambah sikit lah, tambah sila-sila 300 kilo tambah berat lah keseluruhan setelah dia pasang bateri. Dan you tengok dia orang bawa, memang dia orang push. Jadi salah satu benda yang agak saya mula-mula bila kita tengok kenderaan ni, saya kata takut jugalah, pasal dia punya bateri berat kat belakang dan bila bateri tu duduk kat belakang, kita takut imbangan ni semua berubah. Tapi dia orang beranilah untuk bawa kereta ni masuk ke Sepang International Circuit, dan untuk bawa dengan agak laju dan agresif juga kali ni So ini menunjukkan bahawa dia orang agak yakin lah bahawa kenderaan ini memang boleh dilanyak. Dan saya tengok keadaan pemanduan yang dia orang buat ni, memang dia orang telah melakukan semua apa yang dia orang boleh untuk memastikan kenderaan ni bersedia lah. Saya tahu dia orang dah cuba benda ni dekat kawasan perindustrian mana ke, sama testing lah dekat-dekat situ je untuk memastikan semua boleh berjalan. Dan kali ni bila dia orang pandu dengan agak ganas macam ni pun, tidak ada isu-isu bateri panas ataupun overheat dan sebagainya. Dan ini menunjukkan macam mana tahap yang kita boleh capai bila kita menggunakan kepakaran-kepakaran yang betul. Of course kali ini projek ni diambil ataupun dilakukan oleh mereka-mereka yang pakar dalam industri kereta. Sebenarnya ada beberapa orang former engineer daripada Proton yang melakukan kerja alih ubah ataupun conversion ni daripada ICE ke EV. Dan in fact masa dia nak masuk ke Sepang International Circuit tu, the track administrator macam tak berapa sure nak bagi masuk macam mana, sebab kereta ni dah convert So bila dia orang tengok all the specs semua, dia rasa yakin untuk lepaskan kereta ni masuk lah. Dan dia masuk dia punya time sendiri, time slot dia sendirilah, sebab hari tu open track day tangan kereta lain laju-laju semua. So dia bagi dia masuk dia punya time slot sendiri. Tak silap saya daripada pukul 12.30 sampai 1 suku. So ini antara lap yang terakhir lah yang dia orang pergi. You tengok dia orang bawa tak adalah slow, dia orang bawa agak normal speed lah untuk kenderaan Pajero ni, which I think is quite impressive dekat track, sebab kat track dia memang lain, dia punya pemanduan dia lain. Untuk kereta memang kena tahan sikit lah dekat track ni. Kereta biasa memang 4-5 lap
biasanya kita bawa tak laju-laju. Boleh nak bawa sampai 10 liter tapi tak boleh nak pulun sangatlah. Dan the fact that they manage to bawa kereta ni pusing 7 lap lebih lah. Setiap kali diorang keluar 3 lap, so diorang keluar 3 kali. 8 lap lah, 7-8 lap macam tu lah diorang keluar. Ni nak tunjuk kepada stakeholders lah. Saya kamera je lah dapat naik, saya tak dapat naik. Dan sebenarnya saya pun rasa susah hati juga sebenarnya masa nak naik itu, sebab ialah kereta tu tak pernah diuji kan, dan dekat atas litar pula tu. Tapi terbukti saya punya kerisauan tu tak kisah sangat pun, tak ada, not valid pun lah, sebab kenderaan tu boleh dipandu dengan keadaan yang elok dan telah berjaya pusing dengan keadaan yang lasak lah sekitar litar selama 7 lap. So that proves that the system work, the system is strong enough nak kena lanyak lah macam ni. And to me that is something yang JKR memang nak hasilkan, sebab dia memang perancangan dia untuk menghasilkan kit yang boleh dia gunakan untuk banyak lagi kenderaan-kenderaan dia orang yang untuk dia buat. So this is memang a kit yang dia nak buat, maybe bukan untuk commercialization but at least to replace kalau boleh certain number of dia punya off-roader in their fleet untuk menjadikan ianya hijau. Dan ini dilakukan dengan kepakaran yang betul lah. Maksudnya kat JKR dia orang banyak engineer-engineer IR so dia orang boleh, engineer-engineer tu semua boleh tengok pastikan semua benda dilakukan dengan betul. So ini adalah satu yang sangat sangat saya rasa membanggakan lah. Dan saya tak boleh nak cakap macam mana excited tiap-tiap kali kenderaan tu lalu depan dan kita dengar bunyi dia, cara dia bergerak tu kan. It's so satu moment yang saya rasa sangat bangga nak tengok bunyi dia lalu depannya. Tengok bunyi dia tu, that's the natural sound of the vehicle. Saya tak ada ubah, tak ada adjust, tak ada apa dia. Nah, itulah bunyi dia. And it's really something yang quite impressive for me lah. And boleh dengar sikit lah penerangan daripada IR Dr. Megat Zuhairi, so, yang menutuai program ni. So Dr. Megat, boleh cerita sikit tak tujuan JKR melakukan usaha untuk menghasilkan conversion kit ni untuk kereta Pajero ni? Sebenarnya asal-asal kita nak understand the EV sahaja, sebab JKR punya role is to establish charging station di bangunan-bangunan kerajaan. Tapi untuk understand that, kita kena understand the EV. So this idea EV conversion tu came up because of that actually. Tapi bila kita buat, saya nampak the opportunity that JKR punya expertise engineers, technician, we could explore new technology, which is electric vehicle lah. Saya daripada cabang elektrik, kejutan elektrik, collaboration with cabang kejutan mekanikal. So these two parties combine together, we could establish one new set of expertise. So bila kita buat ini, and then we feel that there are opportunities, sebab ada 5 juta kenderaan di Malaysia, di mana kerajaan nak tengok, to achieve 50% at least kenderaan kerajaan EV. Which sekarang ni hanya 1% kot, or maybe less. Maybe less, yeah. So for government to invest untuk new cars, it's very expensive. So, and bila saya tengok statistik, kita ada sebab 900 kenderaan Pajero yang most of them dah time untuk dilupuskan. Yeah. So kita guna this as opportunity to explore, and then kita manage to convert this one towards achieving yang guideline yang JPJ plan to approve. We match it and hopefully fulfill JPEJ punya guideline lah. Cuma once we do that, it's actually, sebab the process is, although nampak macam straightforward, tapi the process is the learning curve is just too steep. You can understand. What are the things, some of the things that yang you tak expect, yang you jumpa masa you buat conversion ni, for example? Okay. One, kita nampak range is the main criteria. Semua orang boleh buat kereta EV, kita kata range is number one. Yes. Takut nanti tengah jalan mati, yes. Takut charging station tak jumpa. Tapi then kita realize the behavior of kami punya kereta, maximum 150 km dah cukup dah. And then balik kita charge, and then the next day kita boleh pergi balik. So the limitation is actually battery. Battery is the fundamental punya contribution pada cost. Kita if reduce that battery punya size, we reduce the cost, and then it becomes viable to convert. Right. Sebab sebelum ni conversion is not viable because of that cost punya element, right. And also safety punya element, which kita rasa semua orang takut bila once you convert or modify, kereta ni akan meletup tengah jalan ni semua. That's right. So the criteria is something yang orang tak explore in perception in the beginning. So, bila kita buat benda ni, then we actually reduce the negative perception.
range is not a factor because of specialized car, reduce the battery cost, safety when kita include competency and also professional engineers yang number one criteria is safety. Once you ada endorse safety, dan rasanya kita naik tadi pun tak takut langsung. Saya mula-mula tak, di... tak. Mula-mula saya betul kan? Bila sebelum naik tu saya susah hati juga. Kadang-kadang susah. Tapi saya bila naik kereta ni dah tak ada rasa, elemen safety dah hilang. Safety is totally dah, it's not factor, one of the main factor yang kita rasa risau on the combustion. By doing this, then kita boleh share, beritahu these all the experience that we gone through. And then this knowledge takkan dapat tak dalam kelas ke, universiti ke apa. This our coming here 6 months is just the knowledge. Kalau cerita kat sesiapa, kat Proton, kat siapa, I don't think they have that knowledge on converting. Yes, conversion. That's right. I really proud because it's all local talent. Semua putera kan, budak-budak grad dari Malaysia ni. And they, semalam ada issue sikit, we could solve it without referring to anyone because we are the only one yang tahu the problem. The only one yang know the technical aspect of the problem tu. So this challenge, although seems for some who do not understand the technical part, it's just straightforward, but for us it's just the learning curve. I think the most part that I value much is the learning curve and the experience converting and understand the technical aspect of EV, which Tesla belajar dulu, we learn it dekat sini. Again, that 12 volt punya EV charging. Tesla buat silap dan we. Excellent. I'm really quite happy to be able to ride with you guys today, and saya harap sangat this will, you know, become the success that you want lah, to do the conversion for the rest of the fleet. Nah, I hope that will happen to you. Thank you.